Esa era mi tía, pa. Kontes ramai 47 orang dan pembawa bendera ni lah adik Najwan anak laki Asad dan pembawa sepandunya ialah adik Iman Nasuha binti Muhammad Azrisha. Berapa kawal musuh di belakang yang pula ialah ketijan rumah hijau dikuasai oleh 48 orang peserta. Kondisian ini diketuai oleh adik Muhammad Iman bin Rizal, adik Adika Alia sebagai pembawa sempat. Baik, Zani. Baik, Zani. Kotijen.